Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, sekiranya awak nampak. Apa khabar murid-murid tahun 4 SK Bandar Tinam pada hari ini? Boleh tulis di ruangan komen. Kelas mana? Okey, daripada kelas mana? Sementara tu boleh juga kongsikan dengan kawan-kawan. Okey, Nurhana daripada 4 Marif. Assalamualaikum, selamat pagi. Jawab salam saya hari ini. Siapa nak jawab salam saya? Waalaikumsalam Asfa. Ni ayahnya kan? Seterusnya Nuzatul ada. Waalaikumsalam. Ada siapa? Waalaikumsalam. Ada siapa? Akmal ada. Lepas tu ada Agwil. Ada juga Nur Aida ada. Waalaikumsalam. Hishamuddin. Alisha. Batrisha. Hishamuddin. Daripada 4 Uranus. Nur Balkish Kristina. Ani sambilkan jam dia ni dekat dalam beg. Selamat pagi, Sranesh. How are you today? Okay, kita ada lebih kurang 5 minit lagi sebelum kelas kita mulakan pada hari ini. Untuk pengetahuan semua, ini ialah kelas sains tahun 4. Okey, seterusnya kita ada Muhammad Fadlan Nafis dan bin Safarin. Okey, selamat datang. Tolong sharekan ke dalam grup masing-masing. Kalau ada grup, ataupun share je live ni kepada kawan-kawan semua. Dan juga boleh tekan butang like. Bawa Anis baik tadi. Yang lain mana? Belum bangun tidur ke? Okey, ada Afika dari Pak Neptune. Lepas tu ada juga Hana Sofia dari kelas Pak Mushtari. Suara saya, okey? Ada kita ada Akil Wafi. Okey, lebih kurang 4 minit lagi kelas kita akan start. Hai, Akil Wafi. Yang lain yang baru masuk boleh tulis nama dan juga kelas. Juga. Ada siapa ni? Nitrayash dari Pak Uranus. Waalaikumsalam. Murshidah Aisyah dari Pak Uranus.
Suara saya okey semua, anak-anak semua? Suara saya? Nurnelly Najah dari Empat Mare. Apa khabar? Waalaikumsalam. Ada nak digunakan Facebook bernama Yanti, Yanti Dewi Sabirin. Sekarang bersama kita 27 orang. Saya perlukan sekurang-kurangnya 37 untuk bersama baru seronok sedikit. Nur Aisyah, waalaikumsalam. Waalaikumsalam daripada Kelampak Mustari. Syafiq Syahmi daripada Empat Mustari. Ada juga Hadif, ada Nur Ashikin. Waalaikumsalam Aish Darwish. Ada lagi 3 minit kelas kita akan dimulakan. Alhamdulillah saya sihat. Terima kasih kepada yang bertanya tu. Awak pun sihat kan? Kita ada juga Haras. Okey, kita ada okey, selamat pagi. Selamat pagi tadi Nashimah Hasnan, Muhammad Arsyad, Muhammad Rofidi dari Empat Mustari. Apa khabar? Sihat Arsyad? Pakai baju kancing lah. Okey. Kita ada lagi 2 minit sebelum kelas kita mulakan. Amin Ali. Okey. Saranash dari Empat Uranus. Ya. Alright, terima kasih join. Ada 33 orang, kita ada lagi 2 minit lagi. Saya harap semuanya dah bersarapan. Kalau belum bersarapan tak apa, bertahan sebentar sebab kita akan live dalam kurang 1 jam. Jadi awak semua bolehlah kalau nak bersarapan ke, nak makan ke, selepas itu. Sekarang kita join sama-sama. Balkis daripada Pak Maris, Pak Marih. Dah 27 orang balik. Tadi dah 32. Ni dah 27. Mana lagi? Lain masuk-masuk. Sekejap ya. Okey. Seterusnya ada Julie Mazlinda. Bersama kita juga Cikgu Farah Hayati. Apa khabar Cikgu Farah Hayati? Lepas tu kita ada Yusuf Iman. Okey, ada lagi 30 saat sebelum kelas kita mulakan. Okey. Sekejap, saya nak tutup suara. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua murid tahun 4 SK Bandar Tinam dan juga kalau ada daripada sekolah luar pun, apa khabar pada hari ini? Saya harap semua ceria hari ini. Jadi kita mulakan kelas kita pada hari ini. Baik. Jadi, saya nak semua sekali sebentar untuk kita membacakan doa mula belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fatah alaina hikmataka wa ansur alaina min huzaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Saya harap apa yang kita belajar pada hari ini dapat masuk ke dalam awak punya fikiran, dapat tertanam, dan saya nak semua sekali serius tumpukan perhatian. Jangan bagi stiker-stiker yang bukan-bukan. Okey, bagi tanda like, paling banyak pun bagi tanda like atau tanda love, itu sudah memadai. Dan tolong respon dan jawab soalan-soalan saya sekiranya saya tanya pada awak semua. Okey, sebab tumpuan itu penting. Jadi kelas ini hanya berlangsung lebih kurang daripada 1 jam lebih kurang. Jadi saya nak awak fokus supaya betul-betul faham. Dan sekiranya tak faham nanti boleh tanya pada cikgu.
Jadi, sebelum ni kita dah belajar tajuk pernafasan. Jadi, hari ini kita akan sambung tajuk seterusnya, iaitu perkumuhan, penyatinjaan dan juga gerak balas manusia. Jadi, sekarang, apa maksud perkumuhan dan juga penyatinjaan? Baik, kita selalu makan. Kita makan, kita minum. Hari-hari kita buat benda yang sama. Jadi, apa yang kita masukkan dalam badan kita tu akan diproses oleh badan kita, dan badan kita juga akan kena keluarkan semula benda-benda yang kita dah masuk kat dalam kita punya badan. Jadi, proses untuk pengeluaran tu dinamakan perkumuhan dengan penyatinjaan. Tetapi ada perbezaan dia. Baik, yang pertama ialah perkumuhan. Ini ialah buku teks, buku teks muka surat 37. Jadi, perkumuhan. Okey, nampak? Ini ialah muka surat 37. Perkumuhan ialah penyingkiran bahan buangan daripada badan manusia. Maksudnya kita singkirkan bahan buangan, itu namanya ialah perkumuhan. Saya ulang, maksud perkumuhan ialah penyingkiran bahan buangan. Apa bahan-bahan buangan yang termasuk dekat dalam perkumuhan? Okey. Yang pertama sekali ialah air kencing. Air kencing. Kedua ialah peluh, dan yang ketiga ialah karbon dioksida dan wap air. Jadi perkumuhan ni dia termasuk dengan tiga benda. Perkumuhan ada tiga benda. Okey. Yang pertama ialah air kencing. Awak dah minum, awak kencing, proses tu keluarkan air kencing. Air kencing ialah hasil perkumuhan. Yang kedua ialah peluh yang keluar daripada kulit awak. Itu ialah juga hasil perkumuhan. Dan yang terakhir sekali, bila awak bernafas, awak hembus, awak keluarkan balik gas karbon dioksida yang keluar tu, itu ialah hasil perkumuhan. Tapi awak perasan tak, kalau kita misalnya hembus nafas kita, tangan kita, kalau kita buka tangan, kita akan rasa sedikit basah. Itu sebenarnya ialah daripada wap air. Jadi wap air yang keluar daripada badan kita, gas karbon dioksida yang keluar daripada badan kita, kedua-dua tu juga ialah hasil perkumuhan. Jadi hasil perkumuhan ada tiga atau empat sebenarnya. Yang pertama tadi ialah apa? Air kencing. Yang kedua ialah gas karbon dioksida dengan wap air, dan juga peluh. Ada empat. Okey, faham? Itu hasil perkumuhan. Manakala penyatinjaan, penyatinjaan ialah hasil daripada makanan. Apa yang kita makan, dia keluar. Jadi kalau makan, kita makan, bila keluar, dia jadi apa? Apa yang awak sebut? Kalau makan, dia keluar, dia jadi apa? Selalu awak sebut apa? Hasil yang keluar lepas kita makan, dah proses, kita keluarkan makanan yang tak habis tu daripada badan kita, nama benda yang keluar tu apa? Guna perkataan yang sopan, jangan guna perkataan yang bukan-bukan. Apa dia? Apa dia? Okey, awak kata tinjau. Perkataan biasa, buang air besar, betul? Tapi saya terangkan lagi. Apa dia yang kita keluarkan tu? Tinja tu benda biasa, benda yang awak dah baca. Okey, najis atau bahasa kotor lah, selalu kita sebut tahi lah kan. Tapi saya tak nak guna perkataan tu. Jadi sebenarnya ialah najis. Najis ni bahasa lainnya ialah tinja. Tinja ni ialah najis lah yang kita keluarkan, yang berwarna coklat ataupun warna kuning ataupun berwarna kehijauan bila kita makan lebih banyak sayur. Jadi tinja ni kita boleh namakan hasil untuk penyatinjaan. Kenapa nama dia penyatinjaan? Okey, biasanya kalau kita suruh macam polis ke, ataupun bukan polis, kalau misalnya sultan lah, dia nak suruh orang halau keluar, dia panggil nyah.
Nyah engkau dari sini. Keluar engkau dari sini. Nyah. Nyah tu maksudnya keluar. Jadi, penyah tinjaan ialah keluarkan tinja ataupun keluarkan najis. Jadi, penyah tinjaan ialah keluarkan najis. Apa hasil penyah tinjaan? Hasilnya ialah makanan yang kita tak hadam. Makanan tak hadam tu maksudnya tak habis proses. Contoh, kalau kita makan jagung. Jagung tu kalau kita dah makan ataupun nasi ataupun apa saja, hasil yang tak habis, yang lain semua dah diserap oleh badan manusia. Bila dah tak habis, dah dalam proses dikeluar tu, itu namanya ialah tinja ataupun makanan yang tidak hadam. Makanan yang tidak dihadamkan, yang dah habis. Okey, faham? Okey. Jadi penyatinjaan cuma ada satu je hasil dia, iaitu najis. Manakala untuk perkumuhan dia ada tiga. Perkumuhan tadi ada tiga. Kena ingat tu, perkumuhan ada tiga, penyatinjaan ada satu. Okey, seterusnya. Daripada mana keluar benda-benda ni semua? Jadi mula-mula sekali, yang apa tadi, mula-mula tadi ialah air kencing. Air kencing keluar daripada mana? Dia diproses dekat ginjal. Dia proses dekat ginjal. Ginjal tu dia terletak dekat sini. Okey, dekat sini ginjal. Ginjal kita terletak dekat bahagian kiri kanan atas. Dia berbentuk macam kacang pis, tapi dia bersaiz agak lebih besar sikitlah. Okey. Dan itu ialah organ untuk mengeluarkan kencing. Okey. Faham? Faham tak? Nak keluarkan kencing, dia melalui ginjal. Atau bahasa yang paling mudah juga, kita boleh namakan dia sebagai buah pinggang. Ginjal dengan buah pinggang untuk proses air kencing. Lepas tu, peluh. Peluh keluar daripada mana? Peluh. Itu organ untuk hasil peluh. Peluh keluar daripada mana? Saya sihat. Okey, peluh keluar daripada mana? Peluh keluar daripada siku, biar betul, peluh. Peluh keluar daripada mana? Kulit, bagus. Siapa ni? Siti Narihan. Ya, peluh keluar daripada kulit, daripada seluruh badan kita. Jadi, hasil perkumuhan peluh, dia keluar daripada kulit. Manakala bernafas, bila kita bernafas, kita keluarkan gas karbon dioksida dengan wap air, dia keluar melalui paru. Jadi organ perkumuhan dia ada tiga. Yang pertama ialah ginjal. Ginjal atau buah pinggang, dia keluarkan air kencing. Lepas tu peparu, dia keluarkan wap air dengan gas karbon dioksida. Dan manakala yang terakhir ialah kulit, dia mengeluarkan apa? Mengeluarkan peluh. So ada tiga organ untuk perkumuhan. Hasil perkumuhan ada tiga atau empat. Okey, sebab wap air dengan karbon dioksida dia tempat yang sama. Okey, tiga organ perkumuhan dan juga tiga atau empat hasil perkumuhan. Okey, faham? Saya ulang. Ginjal keluarkan air kencing. Peparu keluarkan gas karbon dioksida campur dengan wap air, manakala kulit mengeluarkan peluh. Okey. Faham? Baik. Apa pula organ untuk penyatinjaan? Penyatinjaan dia ada dua organ. Okey. Yang pertama sekali, lepas kita makan-makan dah proses dekat perut kita, dia akan keluar lalu mana? Dia akan keluar lalu dubur. Dubur. Saya tak nak sebutlah perkataannya, tapi dubur. Awak tahu dubur kan? Dubur, tempat keluar najis ataupun tinja. Itu satu organ. Tetapi sebelum sampai dekat dubur tu, dia kena lalu dekat usus. Jadi untuk organ penyah tinjaan, dia ada dua. Yang pertama ialah dubur dan yang kedua ialah usus. Okey, waalaikumsalam Azizat. Okey,
Jadi ini ialah contoh usus. Ini contoh usus ya. Ini usus. Ini usus yang banyak. Sebenarnya dia penuh. Dia melingkar dekat bahagian perut kita. Di bawah perut kita ni penuh dengan usus. Lepas tu dibawa ni ialah kereta rentas dia. Macam mana tinja kita diproses. Okey, dia akan melalui kawasan kat sini dan dia akan keluar melalui dubur. Okey, baik. Faham setakat ni? Jadi, organ untuk perkumuhan ada tiga. Organ perkumuhan ada tiga. Yang pertama ialah apa? Kulit. Lepas tu ada juga peparu dan juga ginjal. Tetapi untuk penyatinjaan dia melibatkan dua organ. Yang pertama ialah usus, tempat najis nak lalu, nak keluar. Dan yang kedua ialah dubur. Okey, usus dan juga dubur. Sekarang kita pergi ke muka surat seterusnya, iaitu muka surat 41. Kenapa kita kena kencing? Kenapa kita kena buang air besar? Kenapa kita kena buat penyatinjaan? Kenapa kita kena berkumur? Jadi, dekat dalam buku teks, dia ada nyatakan satu situasi. Mari kita baca sama-sama dulu. Okey, situasi pertama. Doktor, saya sukarlah nak buang air kecil. Okey, doktor tu jawab. Kebiasaannya, seseorang sukar untuk buang air kecil. Dia kemungkinan menghadap penyakit batu karam. Doktor tu cakap, kalau susah nak kencing, dia menyebabkan kena penyakit batu karam. Batu karam ni terjadi akibat daripada mendakan garam pada saluran. Pada saluran-saluran tertentu kat dalam kita punya sistem. Sama ada dekat ginjal ataupun salur kencing. Dua benda tu. Ini biasanya orang yang memakan makanan yang terlalu banyak kandungan garam dalam badan dia. Kita tak perlu bincang benda tu. Cuma sekarang ni kita cuma nak tahu, kenapa penting sangat kita buang benda-benda tu? Awak bayangkan, kalau misalnya lah, awak dah rasa nak kencing sangat. Awak pergi ke toilet, lepas tu awak nak buang air kecil. Tak boleh keluar. Macam mana awak rasa? Dan benda tu berhari-hari awak tak boleh kencing. Tak boleh kencing, tak boleh kencing. Dia akan jadi bengkak dekat awak punya pundi. Pundi kencing awak dia akan jadi bengkak. Sebab air kencing tak boleh keluar. Dia dah terhalang. Ada macam batu. Ada batu dekat depan tu. Ataupun dekat ginjal. Jadi air kencing tak boleh lalu. Bila air kencing tak boleh lalu, sebenarnya dia sangat sakit. Jadi kalau misalnya doktor tengok tak boleh buat juga, doktor kadang-kadang dia terpaksa tebuk untuk memastikan air kencing tu dapat dikeluarkan. Jadi kepada kita semua ni yang boleh kencing dengan elok, kita kena bersyukur dan jaga supaya kita tak kena penyakit batu karam. Okey? Yang kedua, tengok situasi yang kedua pula. Apa perbualannya? Okey. Doktor, saya suka membuang air besar. Doktor tu cakap itu ialah sembelit. Siapa kat sini pernah kena sembelit? Macam mana rasa dia? Kalau kena sembelit. Sembelit ni ialah bila kita nak buang air, kita nak berak lah. Kita nak melakukan penyatinjaan, kita nak buang air besar, dia terhalang. Dia terhalang. Dia tak boleh nak keluar. Apa rasanya? Saya rasa di kalangan awak semua ni, mungkin tak semua, ada yang pernah kena sembelit. Rasa dia macam sakitnya, benda tu keras, najis kita keras, jadi tak boleh nak keluar. Sangat sakit. Jadi sangat penting kalau kita boleh melakukan penyatinjaan dengan baik. Jadi kita akan hidup dengan selesa. Awak bayangkan kalau orang tak boleh buang air, tak boleh berak dalam tempoh yang lama, apa jadi? Ya, dia kena pergi hospital, dia kena tebuk untuk keluarkan najis yang ada tu. Sebab dia akan menjadi toksik kalau najis tu terlalu lama dalam badan manusia. Jadi sebab tu dia kena keluarkan. Apa akibat? Tengok, ada yang pernah kena Hashima, anak Hashima pernah kena. Apa akibatnya kalau misalnya dia tak boleh buang air lama? Dia akan jadi sakit.
Kenapa benda ni boleh berlaku? Sebab yang pertama, kurang minum air. Jadi bila kurang minum air, najis kita dia akan jadi lebih keras. Najis kita lebih keras, dia susah untuk keluar, jadi sembelit. Yang kedua, kita kurang makan sayur ataupun buah-buahan. Sayur dan buah sangat penting sebab dia ada serat. Jadi serat ni dia mengandungi juga air dan juga dia membantu untuk pelawasan supaya najis kita senang keluar. Jadi anak-anak murid saya semua tu yang kat sana tu semuanya mestilah minum air cukup dan juga makan sayuran dan buah-buahan supaya senang untuk awak melakukan penyahtinjaan. Okey, faham tak untuk yang penyahtinjaan dan perkumuhan? Kita ulang sikit lagi. Perkumuhan ada 3 hasil atau 4. Yang pertama ialah peluh. Lepas tu kita juga ada keluarkan air kencing, karbon dioksida dan wap air. Itu untuk perkumuhan. Untuk penyahtinjaan dia keluar satu je, iaitu tinja. Organ penyahtinjaan ialah dubur dan juga usus. Manakala untuk organ perkumuhan ada 3, iaitu kulit, buah pinggang atau ginjal dan satu lagi ialah paru. Okey, faham? Dan kita mesti mengamalkan, kita kena melakukan penyahtinjaan dan perkumuhan dengan baik supaya elakkan kita daripada penyakit. Okey, baik. Seterusnya kita masuk topik gerak balas. Okey, topik gerak balas ialah dekat muka surat 43. Okey, sebelum kita masuk tajuk gerak balas ni, saya nak sentuh sedikit gerak balas. Dia sebenarnya macam ni lah. Kenapa gerak balas ni penting? Saya sentuh yang tajuk ni dulu. Kenapa gerak balas ni penting? Gerak balas ni sebenarnya ialah tindakan kita bila sesuatu berlaku pada kita. Contoh, tiba-tiba awak tengah duduk, duduk diam-diam gini, ada bola datang daripada depan, ada bola datang ke depan awak. Apa yang awak akan lakukan? Awak, tangan awak tiba-tiba akan tepis. Awak ada fikir ke nak tepis tu? Tak ada kan? Awak tiba-tiba je terus angkat tangan, tutup. Kenapa buat macam tu? Kenapa? Sebab kenapa awak macam itu? Itu ialah gerak balas. Jadi awak automatik. Jangan bagi ni banyak-banyak apa ni namanya stiker, saya tak nak. Tulis komen, okey. Okey, jadi sekarang ni ataupun bila awak terpegang duri. Contohnya beli durian kan. Awak pegang. Awak akan buat apa? Awak ada ke pegang bila pegang durian tu awak pegang? Sakit, tarik. Tak kan? Apa yang awak buat? Awak terpegang, zoom, awak terus tarik cepat. Itu ialah gerak balas. Jadi untuk gerak balas ni dia mesti melibatkan 2. Yang pertama ialah rangsangan dan yang kedua ialah gerak balas kita. Okey. Rangsangannya, rangsangan tu ialah contohnya macam macam duri tadi. Duri tu ialah rangsangan. Kita rasa tajam. Duri tu ialah rangsangan. Gerak balas kita tarik tangan kita. Faham? Jadi bila contohnya durilah, durian tu. Okey, ini ialah rangsangan, rangsang kita. Gerak balas ialah kita tarik anta. Itu ialah gerak balas. Jadi gerak balas ialah apa yang kita lakukan selepas kita menerima rangsangan. Okey? Jadi rangsangan ni semua dikesan oleh deria kita. Ada 5 deria kita, dia dikesan oleh deria tersebut. Okey, deria tersebut kesan, kita buat. Jadi bila melibatkan deria, ada 5 deria lah yang melibatkan, yang kita akan menyebabkan kita apa, kita bergerak balas. Deria yang pertama ialah mata. Ada mata, hidung, okey, lidah untuk merasa, kulit untuk sentuh dan juga telinga bila kita dengar. Jadi mata, hidung, lidah ni, telinga, kulit, ini semua akan menerima rangsangan yang menyebabkan kita bergerak balas. Okey, faham?
Faham tak? Okey, faham eh? Okey. Jadi mari kita tengok contoh-contoh kerap balas. Ini ada dekat muka surat 43. Yang pertama, tangan terangkat apabila tersentuh dari duri. Jadi rangsangannya ialah duri tadi, tersentuh duri. Gerak balas, tangan terangkat. Bila kita terpegang duri, tersentuh duri itu rangsangan. Kita tarik tangan kita, kita angkat tangan kita, itu gerak balas. Okey? Baik, bagus, faham. Ana Maria faham, Nurul Najihah faham. Okey, seterusnya, terkejut terdengar bunyi petir. Rangsangan, bunyi petir. Gerak balas, terkejut. Ha. Kita tengah duduk rehat-rehat, hujan pun gerimis-gerimis, tiba-tiba guruh berdentum. Jadi, rangsangan tu guruh. Kuat gitu. Jadi, itu ialah rangsangan. Gerak balas kita apa? Gerak balas kita cepat-cepat tutup ting. Terkejut. Itu ialah kita punya gerak balas. Jadi, rangsangan ialah petir tadi, bunyi petir yang kuat tu, bunyi guruh yang kuat. Manakala gerak balas kita ialah kita tutup telinga cepat. Ataupun kita terkejut. Itu gerak balas kita. Gerak balas tindakan yang kita buat selepas tu. Okey. Jadi kita tengok sekarang organ deria yang terlibat dalam satu hari. Ini ialah muka surat 44. Tengok. Mari kita ikuti kisah Jimmy pada suatu hari. Perhatikan setiap tindakan yang dilakukan oleh dia. Okey. Mula-mula dia bangun pagi. Lepas tu dia mandi. Dia kata, oh sejuknya. Okey. Jadi kat situ dia bila dia rasa sejuk tu, sebenarnya ada rangsangan. Rangsangannya dekat mana yang dia rasa sejuk tu? Rangsangannya dekat air tu. Air tu dia rasa sejuk dekat dia punya kulit. Kan? Jadi gerak balas dia buat apa? Dia akan cepat-cepat nak tutup badan dia. Gerak balas dia. Dia menggigil. Itu gerak balas dia. Okey, itu Jimmy. Okey, lepas tu seterusnya. Dia makan ayam goreng. Dia makan ayam goreng, dia rasa sedap. Betul? Sedapnya. Jadi, apa rangsangan dia? Betul. Kulit dia sejuk yang tadi. Baguslah. Bagus. Okey. Kulit dia rasa sejuk. Kulit, bukan. Dia makan ayam. Ayam tu dia rasa sedap. Jadi, rangsangan dia apa? Rangsangannya ayam. Rangsangannya ayam. Gerak balas dia, dia dapat rasa dekat lidah dia. Sedap. Okey. Faham? Okey, bagus. Okey. Seterusnya, dia minum air pula. Tawarnya teh ni, dia kata. Tawarnya teh ni. Jadi, air teh tu ialah rangsangan. Dan dia punya gerak balasnya, dia tak sedap. Jadi, itu dia punya gerak balas. Okey. Dan akhir sekali, dia keluar rumah. Dia keluar rumah, cahaya matahari dah naik. Dia kata, weh, silau lah. Jadi, apa dia punya rangsangannya? Nak tengok jawapan awak pula. Asyik saya je bagi jawapan, nak tengok jawapan awak pula. ya, betul eh. Hakimi tadi. Okey, saya tanya rangsangan dia apa? Mata silau itu bukan rangsangan, itu gerak balas. Apa rangsangannya? Ya, rangsangannya ialah cahaya matahari tadi. Itu rangsangan dia. Gerak balas dia ialah dia tutup mata dia. Silau. Okey, faham. Ada macam-macam lagi lah contoh gerak balas ataupun dengan rangsangannya. Macam dekat dekat muka surat 45. Contoh dekat sini. Bila kita terhidu bau belacan, apa rangsangannya kalau kita hidu bau belacan? Apa rangsangannya kalau kita hidu bau belacan? Rangsangannya apa?
Bila kita bau belacan, apakah rangsangannya? Kita tengok apa rangsangan eh? Kalau bau belacan, rangsangan eh? Saya tanya rangsangan, bukan gerak balas. Ruziana, itu awak bagi apa? Tutup hidung itu gerak balas ke rangsangan? Bau belacan, bau belacanlah itulah rangsangan dia. Bau belacan itu rangsangannya. Bagus. Ruziana bukan. Siti Aisyah belacan. Okey, betul eh. Jennifer Tang, betul. Rangsangannya ialah bau belacan. Habis gerak balas dia apa pula? Gerak balas dia ialah dia menutup hidung dia. Dia tutup hidung dia. Itu ialah dia punya gerak balas. Tutup hidung. Bau busuk. Dia tutup. Okey. Faham? Jadi, sekarang kita pergi seterusnya. Ialah kepentingan gerak balas. Baik, tengok situasi yang pertama. Yang pertama, orang tu nak melintas jalan. Lepas tu ada orang horn kereta dia. Dia nak melintas jalan. Lepas tu ada orang horn kereta. Tin. Jadi, apa yang awak orang tu akan buat? Orang tu dia akan undur diri cepat-cepat. Jadi, kereta tu lalu. Jadi, dia selamat. Bayangkan awak tak boleh bergerak balas kepada tindakan. Contoh situasi pertama ni. Contohnya, untuk situasi yang pertama ni, macam mana? Orang tu dah bunyi horn, awak dengar tapi awak tak bergerak balas. Apa jadi? Betul, elakkan bahaya. Jadi apa jadi? Kalau misalnya orang tu dah horn, dengar, kita dengar, kita dah dapat rangsangan tapi kita tak bergerak balas. Apa jadi pada dia? Kena langgar, betul, dia tak bertindak. Jadi bila dia dengar horn, dia cepat-cepat elak. Dia bergerak balas, dia lari cepat-cepat. Jadi dia pun terselamat daripada bahaya. Lepas tu yang seterusnya, contoh yang kedua ialah dia ada bau asap. Tengok, nampak tak? Dari mana datangnya bau asap ni? Lebih baik saya menyelamatkan diri dan menelefon bomba. Ada bau, dia bau, bau asap yang banyak, bau kuat. Jadi caranya dia buat ialah dia pun bergerak balas, dia melarikan diri dan dia telefon bomba. Bayangkan kalau tak bergerak balas, dia dengar bau asap, melantaklah dia duduk terbuat kerja dia. Apa jadi? Dia pun terbakar sekali. Jadi dapat menyelamatkan diri dia. Yang ini situasi ketiga pula sekarang selalu berlaku kan, kalau dekat Keluang ke selalu berlaku yang ketiga ni. Tengok. Dia bawa, kita tengah, bapa awak tengah bawa kereta, tiba-tiba ada bunyi neno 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 dekat belakang. Jadi apa tindakan bapa awak? Biasanya bapa awak akan ke tepi. Yang lain jawab baru kena langgar. Okey. Bapa awak pun akan ke tepi. Jadi beri laluan. Ini dah dengar bunyi siren apa? Siren ambulance. Tapi dia buat tak tahu je. Jangan main stiker. Okey. Dia buat tak tahu je. Apa jadi? Jadi kereta api ambulans tadi lambat nak sampai ke hospital, menyebabkan orang dalam tu mungkin akan meninggal dunia. Jadi sekarang ni bila kita dengar je, kita cepat-cepat bergerak balas. Kita tepikan kereta kita, kita bagi laluan kepada ambulans. Jadi orang dalam tu yang sakit pun selamat. Itulah kepentingan. Kepentingan untuk bergerak balas. Apa lagi gerak balas yang lain? Contoh, kalau misalnya kita tak jelaskan bahaya pada kita. Ni siapa ni? Main benda-benda stiker saya tak suka. Okey, contoh. Awak, mak awak masak air panas. Dia letak atas meja. Awak pun dengan gelojoh, awak pegang. Ni contoh kan. Contoh ada gelas. Ni contoh gelas lah. Okey. Ni panas sangat. Jadi mak awak pun letak macam itu. Okey. Lepas tu bila pegang, memang panas. Tapi awak tak bergerak balas. Contoh kan. Ni panas eh. Bayangkan ni panas. Kita pegang. Panas lah. Awak tarik. Bila awak fikir macam tu, gerak balas awak lambat, apa jadi pada tangan awak? Tangan awak akan melecur. Jadi akan menyebabkan kecederaan. Baik.
Seterusnya, tabiat yang mengganggu. Ah, betul. Dah, okey. Dahlia Damia betul eh. Ah, Rosiana Yusof pun betul. Ana, okey. Tangannya jari dia melecur. Jadi sebab tu gerak balas penting. Kena cepat-cepat tarik. Jadi tangan dia pun terselamat. Okey. Seterusnya ialah tabiat yang mengganggu gerak balas manusia. Ada tiga yang dinyatakan kat sini. Yang pertama, minum arak, menghidugam dan menyalahgunakan dada. Okey. Baik. Yang pertama, arak ni biasanya kalau dia minum, dia akan menyebabkan gerak balas dia menjadi lambat. Ha. Dia minum dan berlebihan, dia minum dengan kadar yang berlebihan, dia punya gerak balas tu jadi lambat. Sebab otak dia tu, dia menerima rangsangan tu, dia bagi signal kat otak dia lambat. Jadi dia gerak balas pun jadi lambat. Contoh, dia lepas dah minum-minum, dia nak melintas jalan. Dia lintas jalan, dia nampak kereta tu jauh. Kan? Dia nampak kereta tu jauh. Jadi tindakan dia jadi lambat. Oh, kereta tu jauh lagi. Tapi sebenarnya kereta tu dah dekat. Jadi bila dia lintas, dah kena pada dia, dia baru fikir, aku kena langgar rupanya. Dia cakap macam itu. Sebab dia punya gerak balas terlalu lambat. Itu kesan daripada arak. Dia semua lambat. Dia nak elak. Patutnya kalau gerak balas, bila kita orang manusia normal, kita nampak je kereta nak langgar kita, kita cepat-cepat elak. Sebab gerak balas kita normal. Tetapi kalau misalnya orang yang minum arak, gerak balasnya menjadi lambat. Sama juga untuk orang yang menghidugam. Orang yang hidugam ni, dia punya diarrhea, bau dia dah hilang. Dah kurang. Jadi bila dia ada kebakaran ke, ada apa, ada macam, ada bahaya datang yang melibatkan hidu dia ke, dia dah jadi hayal juga, dia akan menyebabkan dia respon, gerak balas dia kepada sesuatu tu menjadi lambat. Okey, sama. Hidugam dengan arak lebih kurang. Tetapi hidugam ni menyebabkan dia dan teruk lah. Seterusnya, dada. Sama juga macam arak dengan juga gam, dadah juga menyebabkan gerak balas seseorang yang ambil dadah tu menjadi lambat. Katakanlah ada bola datang kat dia, kalau manusia normal, bola datang dia cepat-cepat elak. Kan? Tetapi kalau orang yang hisap dadah, bola datang lambat. Oi, bola datang kena kat dia, dah kena baru dia elak. Jadi dah kena baru dia elak. Bayangkan bahaya dia macam mana. Ataupun dia tengok atas, ada batu jatuh. Oh, batu jatuh. Oh, jatuh kena kat kepala dia, baru dia elak. Patutnya dah nampak batu jatuh, cepat elak. Tapi tak. Kalau penagih dadah, gerak balasnya terlalu lambat, jadi bila dah kena baru dia elak. Jadi ada tiga yang dinyatakan kat sini yang menyebabkan, yang mengganggu gerak balas manusia. Iaitu yang pertama ialah minum arak, yang kedua hidugam, dan yang ketiga ialah mengambil dada. Okey. Faham? Faham tak semua? Okey, bagus. Okey, jadi untuk gerak balas ni, dia melibatkan lima deria, iaitu hidung, mata, lidah untuk merasa, telinga ni untuk mendengar, dan juga kulit untuk sentuhan. Okay. Bagus. Oh, faham. Alhamdulillah. Okey. Jadi, untuk kerja hari ini, awak semua akan diberikan secara online nanti. Awak perlu menjawab kuis secara online. Itu satu. Yang kedua, awak dah dapat buku PDPR ni. Untuk latihan modul PDPR tahun 4 ni. Ada dapatkan semua? Dapat? Jadi, ada awak kena buat daripada muka surat 21 sampai muka surat 27. Muka surat 21 sampai muka surat 27. Jadi awak kena buat semua tu. Tetapi bukan untuk hari ni saja. Awak dah siap quiz online, awak boleh siapkan hari ni. 21 sampai 27 tu awak boleh siapkan hari ni. Dan juga sambung. Besok ada kelas offline tau. Besok offline maksudnya
kita tak ada buat live, tak ada apa, tapi awak kena buat latihan tersebut dengan menggunakan modul muka surat 21 sampai muka surat 27. Macam biasa, ambil dan tampal di dalam buku sains awak. Tulis hari dengan tarikh. Okey, faham tak? Ada 2 hari lah awak boleh buat. Kalau awak nak buat cepat, jadi besok dapat rehat ke? Boleh juga awak siapkan untuk hari ni. Okey. Saya rasa saya tak perlu nak bagi guide lah. Sebab dia yang pertama ni, awak kena isi tempat kosong je. Misal 21. 22, matchkan. Padankan. Lepas tu, yang muka surat 7 tu, awak kena dapatkan data daripada buku internet. Ataupun tak payah pun tak apa. Awak tengok je daripada buku teks. Lepas tu, muka surat 24. Cuma nyatakan amalan baik dia apa. Contoh gambar pertama ni saya bagi contoh . Untuk muka surat 24 dia letak gambar sayur. Dia letak gambar sayur. Jadi amalan baiknya ialah makan sayur. Itu amalan baiknya. Awak kena nyatakan apa yang dia tulis. Dia tulis pasal apa. Okey. Lepas tu muka surat 25 cuma isi tempat kosong dengan padankan. Senang je. Okey. 26 pun senang. Dia cuma bagi gambar orang tengah pegang api. Jadi apa rangsangan dia, apa gerak balas dia. Dan juga muka surat 27. Daripada gambar, nyatakan apa tabiat buruk dia, apa kesan terhadap gerak balas. Okey. Jadi buku latihan siri PDPR ni pun senang untuk awak buat. Yang buku ni pun senang. Dan awak ada 2 hari buat hari ni dengan B besok. Sebelum kita akhiri hari ini, saya nak bagi awak soalan. Saya nak tengok awak faham ke tidak. Boleh? Baik. Soalan yang pertama. Tiba-tiba waktu malam ada bapa awak duduk kat depan kereta dan bapa awak buka lampu dengan kuat. Buka lampu dengan terang. Apakah rangsangannya? Itu soalan saya yang pertama. Bukan, silau itu ialah gerak balas. Silau itu gerak balas. Saya tanya, apakah rangsangannya? Ya, cahaya lampu itu ialah rangsangannya. Gerak balas, dia silau. Dah tutup mata dia. Okey? Dia punya rangsangan ialah lampu tu. Okey, yang kedua. Nyatakan organ untuk penyahtinjaan. Apakah organ untuk penyahtinjaan? Apakah organ untuk penyahtinjaan? Saya tengok siapa yang jawab mula sekali. Usus dan tubuh, betul Nabiha. Okey, bagus. Yanti pun jawab betul dubur, tapi Yanti cuma jawab satu je. Matra Marsha Batrisha betul. Usus dan dubur. Dan Ain Muhammad jawapannya ialah usus dan dubur. Betul. Tahniah diucapkan. Baik, yang lain pun jawab betul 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 betul. Bagus. Okey, soalan seterusnya. Saya tengok nama pertama yang jawab dengan tepat. Baik. Berikan satu amalan yang menyebabkan gerak balas menjadi lambat. Saya nak satu sahaja. Apakah yang menyebabkan gerak balas kita menjadi lambat? Apa dia? Dada, betul. Siapa tu Dada jawab? Yanti dari Sabirin. Cepat. Okey. Ifah juga jawab betul. Minum arak. Nabiha pun jawab minum arak. Rozana jawab dadah. Roziana menjawab miduga. Bagus. Okey. Arak, dadah ataupun menghidu gam. Tiga-tiga tu betul. Dan
Seterusnya saya nak tanya hasil pernafasan. Hasil pernafasan apa dia? Pernafasan ialah perkumuhan, eh? Okey. Apa hasil perkumuhan daripada bernafas? Apa hasil perkumuhan dari bernafas? Itu rangsangan itu gerak balas, eh, main pistafis tu. Okey, betul itu juga. Mabuk itu ialah gerak balas. Isap dadah betul, itu adalah dia punya rangsangan. Okey, betul. Apa jawapannya? Okey, Ana jawab karbonosida dan wap tak lengkap. Austin jauh sangat oksigen kita keluarkan. Marsha jawab wap air sahaja, kurang tepat. Yanti jawab karbonosida, kurang tepat. Betul tapi tak lengkap. Oksigen taklah, oksigen tu bukan hasil buangan. Okey, betul jawapannya, ada kita terima. Arsyad jawab wap air dan karbon dioksida. Wap air dan karbon dioksida. Dua-dua tu baru betul. Kalau jawab dua-dua baru betul sayang. Okey, seterusnya. Terakhir, ini soalan terakhir. Apakah organ hasil perkumuhannya ialah peluh? Apakah organ hasil perkumuhannya ialah peluh? Apa dia? Bukan oksigen tadi jawapannya. Apakah hasil, apakah organ hasil perkumuhannya ialah peluh? Kulit. Betul jawapan untuk Siti Nurhan. Nunabiha betul, Nazira betul, Zeti Alias betul, Marsha Batrisha betul, Arshad pun betul, Sakura Rahmat betul, Ruziana. Okey, bagus, semua dapat jawab. Okey, jadi saya rasa itu sahaja pelajaran kita pada hari ini. Jangan lupa untuk buat latihan yang cikgu akan berikan. Ada dua hari ini, iaitu latihan melalui online, iaitu melalui Quizy. Dan satu lagi ialah dengan menggunakan modul. Okey, muka surat 21 hingga muka surat 27. Saya berterima kasih kepada awak yang join. Yang baru join selepas ni pun, alhamdulillah, saya ucapkan terima kasih juga. Semoga semua dapat belajar. Walaupun PKP ke tak PKP ke, kita kena belajar macam biasa. InsyaAllah kita akan naik sekolah tak lama lagi. Tapi kelas kita, sementara kelas sekolah belum naik, kita tetap kena belajar. Faham? Okey? Saya doakan awak semua akan berjaya. Saya doakan awak semua sentiasa dirahmati Allah dan dilindungi Allah daripada segala penyakit. Dilindungi Tuhan daripada penyakit. Tak kisah siapa pun kita. Okey? Semoga COVID ini segera berlalu dan kita semua sihat sejahtera dan dapat bertemu. Jaga SOP kita. Itu sahaja pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bye, sehingga kita berjumpa lagi.